Hai, Assalamualaikum. Hari ini kita nak mempromosikan sambal daripada sahabat kita. Sambal pecal mercik. Wah, kami susah nak sebut sambal pecal mercik daripada Seroja Kitchen. Sahabat sekolah jugalah. So, kita akan try pada hari ini. Macam mana rasa dia? Sedap ke? Tak sedap ke? Mungkin sedap. So kita akan try macam mana rasa dia. So sebelum tu kita dah buat kuah dia terus. Sap. Sap. Tambahkan air panas je lah. Tak ada masalah. Dengan bahan-bahan sayuran dia. Ada pucuk paku, toge, telur, sohon, pucuk kangkung. Bukan pucuk kangkung. Sayur kangkung dan timun. Okay, mari kita makan. Okay, kita mulakan kita punya makan dengan Bismillahirrahmanirrahim. So, apa yang kita akan ambil lah. Toge dulu. Toge. Makan dengan kecil ya, Kosh. Saya makan dengan kecil je. Lah, saya punya frame dah berbunyi. So, makan sikit-sikit je lah dulu ya. You all. Saya punya tahu. Tahu. Ni. Sebenarnya makan dengan tangan paling bagus lah. Okay. Telur. Gagal kan dia. Sudah. Selamat makan. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa baca bismillah. Oh. Sedap. Pedas dia pun terasa. Saya memang suka pecal daripada zaman sekolah dulu sebab dulu sekolah dekat Sungai Besar. Pernah makan pecal. Ni kawan saya ni adalah daripada sahabat Benam. Ini original pecal. Wow, sedap. Sedap. Terbaik saja. Aku rasa lah sedap. I like. Manis ada semua. Pedas. Manis. Masih tak pasti nak. Sedap. Iyalah, memang betul. Serius, sedap. Really lah korang. Dapatkan kat daripada Roja Datu Jamu.